Oh, to get the Wait Shark 2003, I want to review some addons. It's a vanilla backpacks addon ataupun vanilla backpack addon lah kalau korang semua tengok. And what you see is I have, you want this link or anything else, you can take at description below. And Minecraft 1.11, yes, I can give it at the link description below. But you don't forget like, comment and subscribe and turn on notification below, that korang jangan lupa apa semua ya. And yes, and tak perlu tengok masa lagi. So eh, we're waiting for. So eh, let's go. Korang nampak ni, this is a backpack. Macam korang semua nampak lah backpack kan, yang aku dah review semua and semua kan. So you can see this backpack, you can, korang boleh ambil warna. Di backpack ni stokku memang dia tak ada survival, but you can play at creative. Ni creative saja korang boleh main yang guna backpack ni. Dan masa aku showcase and review addon ni macam mana best. So macam mana dungeons ni, dungeons ni kan, korang akan nampak name tag. And ni aku letak ni asuk ni kan. So kalau korang boleh pakai backpack ni macam ni, okay, let's go. So macam korang nampak sini, tengok aku dekat backpack ni, dia akan pakai tersendiri tuk. Eh, dah pakai. Kalau korang nak tengah comeback, dia senang je. Korang just you guys just crouch, atau korang kena bongkok, nanti back korang akan tanggal. Kalau korang tak bongkok macam ni, nanti berdekat balik. So korang nak bawa ke mana lah back, mana korang bawa macam baru macam tu kan. So korang bongkok tak nak back ni, just itu. So aku akan tunjuk lagi. So what you see this, macam korang nampak ni, aku tahu aku boleh lock ni. Ya. Yeah. Oh. Okey, nak banyak dia tak boleh lock. Kalau sekarang ni aku tak tahu dia boleh lock ke tak. Okey, aku buat ni. Oh, tak ada pakai pula. Tak tahu lah, mungkin sebab vanilla tengah update dia, I don't know. Sebab aku ada tengok kat YouTube dia pasal kita boleh lock kita punya ni, tapi kalau kita tengok kat sini saya tak boleh lock. Mungkin masih baru lagi version ni, I don't know. But yeah, okay. So yang kedua ialah name tag. So kau boleh letak kat MV ni. So name tag kan, okay. So je kan name tag aku ialah, okay, ialah Syakir kan. Aku tulis Syakir. Okay, nice. So kau ambil ni, kau boleh change nama apa ke apa-apa kau nak. Okay, so Syakir. Okay, aku ni Syakir semua. Dan korang jangan, korang just go to the your bag. And korang just hanya crouch je. Crouch, so name it. Korang just tekan name it. Ni, dan back korang akan nama dia Syakir. Yes, korang boleh change apa-apa. But dia masih baru lagi korang rasa vanilla back ni, I guess so. Tapi aku rasa itu je lah review paling sikit aku tunjuk. Dan kalau korang kreatif, korang akan macam-macam dapat back so ni. Dan so yeah, apa yang itu untuk pada saja ni. Dan thank you so for watching this video. Give like, comment and subscribe. Jangan lupa turn on notification video. Dan I will see you next time. And goodbye. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.